Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan membuat satu tutorial tentang live worksheet, live worksheet. Satu interaktif, macam kita nak buat latihan secara interaktif dengan murid-murid lah. Cara-caranya ialah, pertama cikgu bila nak menggunakan web ni kena register. Cikgu tulislah nama cikgu, cikgu bina satu password, ulang lagi letak email, pilih negeri, I am not robot, lepas tu cikgu register. Bila cikgu register, cikgu pergi ke email yang cikgu guna tadi, cikgu activate di situ. Bila cikgu activate di situ, cikgu akan ada akaun macam ni. Macam saya ada akaun saya. Di dalam akaun ni ada my worksheet, my student, my workbook, my mailbox, my favorite worksheet dan sebagainya. Okey, hari ini ialah saya nak tunjuk satu persatu contoh my worksheet. Okey, ini antara worksheet yang saya yang dah dihasil lah. Okey, kalau my workbook, bila klik my workbook ada buku. Buku ni kita buat lah, maknanya ini buku apa, ini buku apa. Kadang worksheet kita tu kita masuk dalam ni. Okey, sekarang saya nak ajar cara nak buat worksheet. Worksheet ni lah yang selalu penting untuk kita buat. Okey, contoh. Sebelum kita nak buat worksheet, kita kena ada kita kena ada bahan PDF. Bahan yang sudah di PDF. Macam saya ada dah bahan yang sudah di PDF. Contoh ni bahan yang dah di PDF ni. Contoh yang saya dah buat. Ni bahan PDF saya. Jadi yang ni lah nanti saya nak masuk untuk buat worksheet live saya. Okey. Sekarang kita pergi pada worksheet live sekarang. Okey, dia kata choose file. File mana yang kita nak jadikan worksheet. Jadi kita pergi. Okey, saya ambil yang tadi surah Atin contoh. Okey. Lepas tu tekan upload. Okey, ia bergantung kepada capaian internet tempat cikgu. Kalau internet tu lajulah dia upload. Okey. Sekarang dah upload. Bila dah upload, cikgu tengok di sini ada 5 ikon. Ini ikon edit, ini ikon preview, ini ikon save, ini ikon discharge, ini ikon update background document. Sekarang kita pergi kepada ikon edit. Cikgu ambil ikon edit, cikgu buat kotak. Ini kotak ni. Okey, kalau rasa tu cikgu buat kotak untuk letak nama. Untuk letak nama. Bila kotak macam ni, cikgu nak letak nama, cikgu preview. Okey, beginilah. Cikgu tekan tengah, klik cursor kanan, cikgu ubah font. Nak pakai font apa? Contoh nak pakai font apa ni lah. Ni saiznya biar budak tulis besar sikit, 28 contoh. Okey, save change. Okey, itu untuk kita menulis teks. Sekarang kita nak buat drag and drop. Contoh dekat sini kita pergi balik dekat edit. Okey, kita pergi balik ke edit. Kita nak drag perkataan ni ke dalam tempat kosong. Contoh kita buat macam ni. Kita kepung dia. Kita buat tu, kita kata ini nak drag. Drag, D-R-A-G.
3.2. Okey, kita nak drop dia kat mana? Kita nak drop dia kat sini kan? Kita buat sini. Kat sini. Ni drag 1. Okey. Sini drop 2. Drop 2. 1. Okey, yang sini pun sama. Sini kita nak drop dia kat sebelah tu. Kita buatlah drag 2. Sini drag 2. Sini drop. Jangan tertukar ya cikgu, nanti tak betul. Drop 2. Maknanya ini nak drop ke sini. Itu antaranya contoh drag and drop. Kat sini saya nak buat contoh untuk untuk suaikan. Nak suaikan yang ni sama dengan mana. Okey, nak suaikan saya pakai join 2. 1. Okey, dia pergi join kat sini. Okey. Join 2. 1. Okey, sini pula contoh. Join 2. Sini. Okey. Join 2. Dan buatlah seterusnya. Untuk seterusnya, cikgu-cikgu boleh buatlah. Ini saya buat contoh. Sekarang itu adalah antaranya. Yang seterusnya ialah contoh nak masukkan video. Cikgu buat lubang macam ni, buat kotak macam ni, masukkan video. Cikgu pergi dekat YouTube. Cikgu cari surah Atin. Contoh pergi YouTube. Okey. Cari surah Atin contoh. Okay. Cari surah Atin. Okey, contoh. Nak ambil inilah. Contoh. Satu soalan yang menarik. Macam mana nak menaikkan minat baca Al-Quran ya? Biasanya kalau kita membaca sesuatu kita tak faham, kemungkinan besar tak minat. Copy, lepas tu cikgu pergilah kat sini dan cikgu paste. Okey, cikgu paste YouTube tu. Okey. Cikgu paste. Itu YouTube, untuk YouTube. Yang ni sama. Yang ni kita nak buat drop. Ambil sini. Drag 1. Ini direct nak bawa pergi mana. Nak drop kat mana. Nak drop kat sini. Kita buatlah. Drop 1. Okey. Yang ni sama untuk teks, kita hanya perlu buat kotak saja. Okey. Okey, murid-murid. Ya, cikgu sekalian. Inilah caranya, dan bila kita siap, saya buat sikit. Bila kita siap, kita preview. Nak tengok yang kita buat tadi. Kita preview, kita try. Contoh, boleh tulis. Okey. Berfungsi ke tak berfungsi. Okey, berfungsi. Okey, berfungsi. Ni pun cuba. Okey, berfungsi. Okey, berfungsi. Cikgu cuba teks. Okey. Okey. Ini pun jadi. Cikgu. Bismillahirrahmanirrahim.
Save lah. Okey, bila save, pilih nak private ke nak share. Share lah kan, dapat pahala, manfaat juga kita share dengan orang. Okey, bila share kita tulis. Contoh kita kata saya nak buat ni testing 2 lah. Testing 2. Okey, pilih bahasa Malay. School subject pendidikan Islam contoh. Level tahun 5 contoh. Main content surah Atin contoh. Okey, ada contents latihan contoh. Untuk umur 11 hingga 12. Okey, description latihan hafazan contoh. Okey, hafazan. Okey, kita pun save. Okey. Bila dah save, dia ada link. Link ni kita boleh beri kepada murid kita. Ataupun kita tak nak ambil kat situ pun kita boleh ambil kat sini. Ambil kat sini boleh. Okey, copy dan kita paste lah dekat contoh dekat Telegram ke WhatsApp ke, terpulang lah. Contoh kita paste kat mana. Okey, contoh saya paste kat sini. Okey, paste. Kita paste, hantarlah untuk murid-murid kita membuat latihan. Okey. Jadi kalau cikgu nak suruh murid masuk melalui student access pun boleh, tetapi cikgu kena create dia punya password dahulu. Pergi pada my student, macam saya kata tadi, invite my student. Lepas tu assign ikut tajuk yang kita nak nak suruh murid buat. Tapi kalau kita nak pakai line, kalau kita assign macam tu cikgu, kita akan dapat dapat semak murid kita punya tugasan. Dia akan simpan dalam ni, macam saya buat ni. Setiap murid dia buat, dia akan ada macam ni. Kalau cikgu buat account untuk murid, dia masuk melalui student access, bukan masuk melalui link yang kita beri. Dia pergi pada live worksheet, dia masuk sebagai student, dia letak password dengan ID, dia boleh pilih untuk menjawab soalan tu. Terpulang kepada cikgu. Okey, sekian sahaja. Saya rasa tidak susah dan cikgu-cikgu semua boleh membuatnya dengan lebih kreatif lah, saya rasa. Okey, mari kita lihat contoh latihan yang kita beri kepada murid yang dibina tadi. Ini contoh. Okey, contoh yang dah siap. Wahazal baladil amin. Okey. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Okey. Khalaqnal insana fi ahsani
takvim. Okey, kita contoh. Okey. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. التين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Okey, contoh lepas tu saya katakanlah dah selesai dan kita finish. Okey, kita boleh klik check answer. Check answer. Dia bagi tahu kat kita jawapannya dan tengok 6/10 sebab saya tak jawab habis kan. Kalau jawab habis dapatlah 10/10. Okey, itu sahaja contoh. Sekian, terima kasih.